Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD menasihat orang ramai agar tidak menggunakan perkhidmatan teksi tanpa lesen dalam talian. Pengerusi SPAD Tan Sri Syed Hamid Albar berkata, perkhidmatan itu bukan sahaja tidak mendatangkan hasil kepada negara, malah mendedahkan pengguna kepada bahaya. Kalau ada apa-apa kejadian, if there is an accident, you are responsible yourself. It is not covered. Even the insurance can deny liability because you are you are not covered for taking passengers. Perkhidmatan itu turut menjejaskan pendapatan pemandu teksi berlesen dan berdaftar dengan SPAD. Sehingga kini 85 kes berkaitan teksi haram dalam talian telah didakwa di mahkamah. Tan Sri Syed Hamid ditemui media di Terminal Bersepadu Selatan di Ibu Negara.